Berita terkini. Tekaan rumus mengenai Fernando Forestieri ke JDT adalah tekaan yang betul. Pemain ini telah rasmi untuk JDT musim 2022. Ini boleh dikatakan spoiler dari admin kerana orang dalaman di dalam JDT telah mengesahkan kepada admin tentang kesahihan ini. Admin tidak boleh memberitahu siapakah individu tersebut. Sekarang ini, admin hanya boleh cakap tahniah JDT. Jika korang tetap ingin menunggu keputusan rasmi, tunggu sahaja perasmian perkenalan pemain oleh JDT sendiri pada masa yang akan datang. Mari kita kenali pemain ini. Bekas penyerang Udinese, Fernando Forestieri, telah menjadi peneman Backson da Silva di bahagian serangan bagi menajamkan serta memantapkan lagi jentera serangan JDT untuk musim 2022. Fernando Forestieri telah berusia 32 tahun untuk tahun 2022. Beliau lahir di Argentina tetapi beliau sudah lama bermain di Itali. Beliau juga pernah mewakili skuad Itali untuk U17 hingga U21. Jika dilihat nilai pasaran pemain ini, ianya dianggarkan bernilai €900 bersamaan RM4,300,000. Fernando Forestieri baru sahaja kembali ke Serie A pada September 2020 untuk kontrak 2 tahun selepas 5 musim berkelana ke Championship bersama Sheffield Wednesday. Di sana, beliau telah dianggap sebagai pemain bintang dengan merekodkan 134 penampilan dengan berjaya menghasilkan jaringan sebanyak 40 jaringan dan mempunyai 18 assist bermula musim 2015. Di Serie A bersama Udinese musim ini, Fernando Forestieri hanya tampil bermain selama 54 minit secara keseluruhannya. Dalam 4 penampilan, beliau berhasil meledak 2 jaringan. Musim lalu, beliau tampil dalam 19 perlawanan dan berjaya meledak 1 jaringan. Difahamkan, faktor beliau memilih untuk menamatkan kontrak itu adalah disebabkan kekurangan minit permainan. Ketika perkabaran kontraknya bersama Udinese ditamatkan, penyokong The Owls telah melihat media sosial, terutamanya di akaun Twitter dan Instagram pemain itu, untuk memintanya kembali ke Championship. 5 tahunnya di Sheffield Wednesday telah membantu pemain ini dalam menajamkan semula sengat beliau. Tentunya penyokong di sana ingin Fernando kembali bersama mereka. Menurut laporan Alex Miller, pemain itu tidak akan kembali semula ke England, namun memilih untuk ke sebuah kelab di Asia Tenggara. Kelab itu adalah JDT yang bersaing di Liga Malaysia. Sedikit tambahan, wartawan Astro Arena, Zulhelmi Zainal Azam, turut dilihat membuat ciapan berkaitan pendedahan tersebut. Sebelum ini, Tunku Ismail Ibni Sultan Ibrahim, Tunku Mahkota Johor, TMJ, seolah-olah mengesahkan seorang pemain penyerang yang mewarnai kancah saingan Serie A bakal menyarung jersi skuad Harimau Selatan. Jadi, apa pandangan korang semua tentang kehadiran pemain baharu dari JDT ini? Seperti biasa, jangan lupa tinggalkan komen dan pendapat pribadi anda semua di bawah. Terima kasih.